Lu. Ini nak buat rock candy. Benda adalah gula. Dalam gelas letakkan pewarna tu banyak sikit sebab nanti hasil dia akan lebih light sikit daripada yang warna sekarang ni. Sekarang masukkan larutan gula pekat. Kandungan gula pekat ni 1 air nisbah 2 gula, maknanya 1 cawan nisbah 2 cawan gula. Kena make sure pekat tau, kalau tak nanti tak jadi. Satu lagi, lepas masak tu pastikan jangan tuang panas-panas. Kena sejukkan dulu gula tu sampai suhu normal. Baru kita boleh pakai untuk bancuh dengan pewarna dan perisa. Lepas jaga sampai sebati macam ni lah hasil warna dia, menarik kan? Ingat pewarna tu kena pekat sikit sebab nanti hasil dia lagi cantik, seriously. Dekat rumah tak ada pengepek, jadi kita gunakan idea yang macam ni supaya lidi tu boleh letak tengah-tengah. Pasangkan stick, lepas tu masuk dalam gula. Tengok gula melekat kan? Masukkan stick gula tu ke dalam larutan kita tadi. Tapi pastikan jangan sampai bawah, kena atas permukaan lebih 1 cm. Tujuan dia supaya bentukan kristal tu nanti tak lekat, tak buat stick tu melekat pada cawan. Masa kawan-kawan buat gula stick ni, gula pada stick tu luruh. Jadi Mami dan Daddy buat balik stick gula dan keringkan dulu beberapa jam sebelum yakin untuk masukkan kat dalam larutan tu semula. Gula kena cukup pekat, stick gula pula kena pastikan cukup kering, baru boleh masuk. Gula tu kekal kat situ, dia tak luruh, dia tak jatuh, melekat je. Macam ni dah bagus. Ni dah hasil bila kita simpan sama 3 minggu. Seriously 1 minggu memang tak jadi apa-apa. Proses pengeringan, nampak tak warna-warna dia cantik kan? Menyerlah sangat. Kalau view dari dekat-dekat memang nampak dia punya manik-manik kristal tu, tapi ni tak jadi sangat. Tak tahulah kenapa. Yang warna kuning tu cantik sikit sebab kristal dia tu besar-besar. Proses pengeringan pun ambil masa yang lama, tapi kami tak sabar-sabar dah. Betul, sangat sparkling. Saya lagi warna kuning ni, dia punya menyelah dia batu-batu besar-besar. Kami tak sabar nak makan. Bye semua. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Enjoy.